Korang tahu tak, coolant ni penting tau untuk sistem air kereta korang ni. Kalau coolant dah tak elok, korang biar pakai lama-lama tak nak ganti coolant yang baru, boleh ada kesan yang buruk dekat kereta korang. So, ini simptom yang menunjukkan korang punya coolant ni dah tak elok dan perlu ditukar coolant yang baru. Simptom yang pertama, korang ada bau hangit ataupun bau coolant ni rasa macam kuat sangat. Bila korang dah bau hangit, bau coolant ni dah macam kuat sangat bau dia, tukarlah coolant yang baru. Tu menandakan coolant korang ni dah lama sangat, perlu ditukar. Yang kedua, warna coolant korang ni jadi lain macam. Selalunya coolant ni dia warna yang cerah. Merah cerah, hijau cerah, biru cerah. Tapi kalau korang tengok coolant korang tu dah warna macam gelap, dah nak warna hitam dia tu, dia dah likat pekat warna dia, tukarlah coolant yang baru. Tu menandakan coolant korang dah lama sangat dan perlu ditukar coolant yang baru. Yang terakhir sekali simptom dia adalah yang paling teruk, enjin korang overheat. Sebab apa? Sebab bila coolant dah terlalu lama dalam sistem, korang tak tukar-tukar, dia dah jadi pekat, dah jadi gelap warna dia, dia dah tak perform lah. So dia tak boleh nak sejukkan enjin korang dengan baik, jadi akhirnya overheat enjin. Jadi janganlah tunggu lama-lama, janganlah degil lah, tukar je lah coolant yang baru, bukannya mahal mana pun.